Cara buat kuih lidah buaya berikut adalah bahan-bahannya. 350 gram tepung gandum, 50 gram minyak makan, 1 sudu makan mentega, 1 sudu kecil garam, 2 sudu makan tepung ubi kayu, serbuk susu Nespre, serbuk gula halus, dan air 200 ml. Untuk penyediaan bahan satukan ke semua bahan tepung gandum, garam, minyak makan, dan air. Gaul sekejap, kemudian yang terakhir, masukkan mentega. Sebatikan semua bahan. Gunakan tangan, uli sehingga menjadi dough dan pastikan adunan tidak melekat pada tangan. Ketika siap diadun, adunan memang nampak lembut ya. Kemudian bahagi-bahagikan dough agar senang untuk meleperkan nanti satu persatu. Penyediaan bahan B, masukkan 2 sudu minyak makan, gaul dengan tepung ubi kayu. Leperkan dough perlahan-lahan, jika tidak, adunan mudah melekat pada alat penggulung Anda. Leperkan hingga jadi nipis. Potong 2 bahagian untuk menghasilkan kuih mini lidah buaya atau bersaiz kecil, kemudian oleskan dengan bahan B. Gulungkan dough, kemudian potong-potongkan dalam beberapa bahagian. Leperkan dough satu persatu. Panaskan minyak, gunakan api sederhana, kemudian jatuhkan dough lidah buaya, gaulkan perlahan-lahan agar lipatan kuih lidah buaya mudah terbuka sedikit. Sesudah Anda nampak lipatan terbuka, berhenti menggaul, masak dan tunggu kuih jadi keras sedikit. Barulah teruskan menggaul lagi dan masak sehingga berwarna perak muda. Siap masak, biarkan sejuk selama 5 menit untuk menghasilkan kuih lidah buaya jadi lebih rangup. Penyediaan bahan si pula, sediakan plastik. Masukkan 2 sudu besar gula halus dan 1 sudu besar serbuk susu. Goncangkan dan sebatikan dalam plastik. Kemudian masukkan kuih lidah buaya gaul ke semuanya.